Tirau wajahmu telah pun ku tahu dari sinar mata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali di channel WRWJ bersama dengan aku Wid dan juga Jay yang sedang merakam video ini. Dan sekarang ni kami berada di sebuah lokasi, iaitu di tanah perkuburan Islam Kampung Cengal yang terletak di daerah Temerloh, Pahang Darul Makmur. Kepada korang yang baru terjumpa channel kami, terima kasih kerana berada di sini. Jangan lupa tekan pada button subscribe dan juga aktifkan butang notification di simbol loceng untuk memastikan tidak terlepas update kami pada yang akan datang. Kepada yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Dan jom kita layan intro untuk kali ini. Sekarang ni kami berada dekat depan Mahad Tahfiz Integrasi Al-Mu'min dekat Temerloh, Pahang, yang mana bila kami tadi pada awalnya mencari melalui Google lokasi tanah perkuburan Islam Kampung Cengal, kami dibawa masuk ke lorong ni dan akhirnya dekat belakang sana ni adalah jalan mati. Dan kami ambil keputusan untuk berhenti dekat sini, bertanya dengan salah seorang cikgu di Mahad Tahfiz ni, yang mana katanya memang jalan ni dah ditutup. Kalau nak ke sini, ada satu jalan lagi, kena keluar balik. Dan ada satu lagi tanah perkuburan Islam Kampung Cengal di arah lain, tapi kami agak pasti mungkin kita kena try and error bahawa tanah perkuburan yang berhampiran dengan kami sekarang ni, di belakang ni, adalah tanah perkuburan di mana terletaknya kubur Allahyarham Sudirman Haji Arsyad. Kerana kalau melalui lokasi Google, disertakan sekali lokasi ni dengan gambar pusara beliau. Jadi sekarang ni kami akan pusing balik untuk cari jalan yang baru untuk ke lokasi di belakang. Assalamualaikum Pakcik. Saya nak tanya yang kubur Sudirman tu masuk dalam ni ke? Tak. Ha, dalam ni. Tak ni buat tu. Tak ke kubur sana. Oh. Ikut sebab saya masuk ke bawah tadi, ha, dekat Mahad Tahfiz tu, ha, jalan situ dah tutup, ha, dah mati ah. Ha. Ni boleh. Ni boleh. Mungkinlah. Ah, memusing. Dia arah tengah saya masuk tadi. Oh, ya ke? Okey, terima kasih Pakcik. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya ahli diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insya'allahu bikum lahikun nas'alullaha lana walakum ul'afiyah. Besar juga kawasan tanah perkuburan ni. Okay, kalau korang dapat tengok, sebenarnya kami agak teruja juga dengan kawasan tanah perkuburan di sini. Kawasannya agak luas. Kalau boleh tengok ni, daripada pintu masuk sebelah sana, lepas tu sini ada kuburan. Kat sini store untuk menyimpan barang-barang kelengkapan untuk menggali kubur dan juga pengurusan jenazah. Kat sini pun ada kuburan. Dia membawa sampai ke hujung tanah sana, sampai ke hujung sana. Paras yang korang nampak tu adalah, semua tu adalah kawasan tanah perkuburan. Jadi kalau nak banding dengan tanah perkuburan di kampung aku sendiri, memang agak luas lah di sini. Dan kami mencari kedudukan pusara seniman negara Allahyarham Sudirman Haji Arsyad, Datuk Sudirman Haji Arsyad.
Okey, saya dah nampak. Kami sebenarnya dah buat sedikit research bagaimana dia punya gambaran pusara beliau, dan aku yakin yang ini adalah pusara Allahyarham Datuk Sudirman Haji Arsyad. Okay, kalau ikutkan daripada pengamatan kami, sebenarnya jalan yang ada di sebelah luar ni, jalan yang ni adalah jalan yang sepatutnya kita lalu kalau kita melalui jalan yang terawal sebelum kami bertanya dekat Mahat Tahfiz tadi. Kalau melalui jalan tu, aku yakin yang ini adalah pintu masuk di bahagian ni. Kalau kita boleh masuk melalui jalan tu dan melalui pagar ni, sebenarnya kubur Allahyarham Sudirman Haji Arsyad tak jauh pun, itu pusara beliau kan. Dan sebenarnya aku dan Jay cuba mencari pusara ibu dan ayahanda kepada Sudir. Mengikut info, katanya pusara ibu ayah beliau berhampiran di sini, tapi memandangkan kubur di sini agak lama dan kebanyakannya nisan dengan style yang lama, banyak yang dah tak kelihatan. Tapi kalau kami cari beberapa pusara yang berhampiran betul dengan pusara Allahyarham Sudirmannya, memang kami tak berjumpa lah dengan kubur ibu dan juga ayahanda beliau. Jadi tak apalah, mungkin rezeki kita hanya dapat di sini, di pusara seniman negara, penyanyi nombor satu negara, Sudirman Haji Arsyad. Allahyarham Sudirman Haji Arsyad selamat dikebumikan di Temerloh Pahang petang tadi. Allahyarham kembali ke Rahmatullah awal pagi ini di kediaman kakaknya di Bangsar, Kuala Lumpur. Penyanyi nombor satu Asia itu yang dihebohkan mengidap penyakit ganjil sejak Julai lalu meninggal dunia kerana pneumonia atau radang paru-paru. Allahyarham mengembus nafasnya yang terakhir di rumah nombor 16, Lorong Taban 1, Bangsar. Laporan mengenai kematian Sudirman, 35 tahun, dibuat oleh abangnya, Dr. Ruslan, di Balai Polis Pantai Baru pada 7.30 pagi. Beberapa anggota keluarga, termasuk kakaknya, Roziah, berada di sisi Allahyarham ketika itu. Menurut keluarga terdekatnya, Datuk Razzi Sheikh Ahmad, mereka berikhtiar mendapatkan rawatan moden dan tradisional bagi mengubati penyakit Allahyarham. Disahkan oleh doktor mati disebab pneumonia pukul 4 pagi. Itu atas permintaan dia sendirilah, sebelum dia sakit dulu dia minta supaya dia dikebumikan bersama-sama dengan ibu dia di Temerloh, kampung dia sendirilah. Keuzuran Sudirman mula diketahui umum apabila Allahyarham dimasukkan ke Hospital Tawakal di Kuala Lumpur pada 17 Julai lalu. Bagaimanapun, anggota keluarganya enggan mengesahkan jenis penyakit yang dihidapi oleh penyanyi terkemuka itu. Jenazah Allahyarham yang diiringi oleh kakaknya Raziah dan Ruaini, adiknya Maslina dan abang ipar Abdullah Marzunid dibawa ke Temerloh untuk disemadikan. Jenazah Allahyarham tiba di Temerloh pada pukul 1.30 petang. Jenazah dibawa ke tanah perkuburan Kampung Cengal, Batu Dua, Temerloh 2 jam kemudian untuk pengkebumian. Wasiat terakhir Allahyarham supaya dikebumikan bersebelahan dengan pusara ibu dan bapanya juga ditunaikan. Inilah pusara Allahyarham Datuk Sudirman Haji Arsyad, seorang legend yang aku boleh anggap seorang penyanyi yang pernah diangkat sebagai penyanyi nombor satu Malaysia. Dan kita nak soroti sedikit kisah perjalanan hidup dan juga kerjaya seni beliau, yang mana Allahyarham Sudirman Haji Arsyad telah pun lahir pada 25 Mei tahun 1954. Ayahanda beliau iaitu Haji Arsyad bin Haji Hasan merupakan seorang pengurus di sebuah company pengurusan bas di kawasan Temerloh ini. Manakala ibu Sudir iaitu Hajah Ramlah binti Haji Dahlan merupakan wanita pertama yang diangkat menjadi wakil rakyat di kawasan Temerloh dan juga negeri Pahang itu sendiri pada tahun 1955. Mengikut sorotan sejarah, kita dikabarkan bahawa ibu beliau telah pun meninggal dunia akibat sakit kanser
pada tahun 1959, dan pada ketika itu Allahyarham Sudir baru sahaja berusia 5 tahun. Terima kasih kepada pihak penganjur yang menganjurkan acara yang begitu bermakna kepada pihak artis. Dan bagi saudara-saudara artis, saya ingin menyarankan sekali lagi, bukan gelaran jadi ukuran, tetapi bakti yang disumbangkan. Dan saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada semua peminat dan pengundi yang telah sudi mengundi. Kerana ini adalah pilihan peminat. Bagi pihak mereka, saya ingin mendermakan keseluruhan wang ini untuk kebajikan. Zaman persekolahan Sudirman. Pada peringkat sekolah rendah, beliau telah pun bersekolah di Sekolah Kebangsaan Sultan Abu Bakar di Mentakab, dan seterusnya melanjutkan pelajaran di peringkat menengah, iaitu di Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abu Bakar yang terletak di Kuantan sehingga ke tingkatan 6. Dan sepanjang tempoh persekolahan beliau itu, beliau aktif dalam melakukan pelbagai aktiviti, antaranya berpidato, syair, berteater dan banyak lagi aktiviti yang telah beliau sertai. Dan pada ketika zaman persekolahan inilah Sudirman telah pun bertemu, kenal dan menjalinkan hubungan cinta dengan seorang wanita yang kita kenal sebagai K atau nama sebenarnya Qamariah Jamaluddin. Pada tahun 1975, Allahyarham Sudirman telah melanjutkan pelajarannya ke Universiti Malaya. Beliau telah menyertai sebuah program mencari bakat baru, iaitu Bintang RTM, dan telah berjaya ke peringkat akhir. Dan pada peringkat akhir, beliau telah membawakan dua buah lagu, iaitu Seruling Bambu dan Cabaret, yang dipopularkan oleh Liza Minnelli. Setelah memenangi Bintang RTM pada tahun 1976, Sudirman telah merakamkan album pertama beliau dengan syarikat Warnada. Pada tahun 1977, album Teriring Doa yang merupakan album pertama beliau telah terjual sebanyak lebih 30,000 unit. Pada album ini, beliau telah meletakkan wajah kekasihnya K sebagai cover album. Merasakan Warnada tidak lagi mampu memenuhi impian dan ingin pergi lebih jauh, beliau telah mengikat kontrak dengan EMI. Dan pada ketika itu, beliau masih lagi belajar di Universiti Malaya. Pada tahun 1980, beliau telah menerima ijazah kepujian kelas ketiga dalam bidang undang-undang dan diiktiraf sebagai pengamal undang-undang pada tahun 1984. Sebaik sahaja menamatkan pengajiannya pada tahun 1981, beliau telah berkahwin dengan kekasih hatinya, K. Pada 1980-an, Sudirman bersama dengan pengurusnya, Mike Benny, cuba memecahkan tradisi di Hilton Paddock. Hilton Paddock merupakan sebuah pentas persembahan yang menyaksikan persembahan daripada artis-artis luar Malaysia. Dan sehingga Sudir, belum ada lagi mana-mana artis Malaysia yang berjaya membuat persembahan di Hilton Paddock. Sudirman pernah menjadi pengacara di sebuah program hiburan mingguan, iaitu Puspa Warna. Melalui program tersebut, beliau telah diangkat memenangi penghibur TV terbaik selama 2 tahun berturut-turut. Pada tahun 1983, Sudirman telah ditawarkan untuk berlakon dalam sebuah filem bertajuk Kami, yang mengisahkan dua orang budak kampung yang lari ke bandar Kuala Lumpur.
Sudirman telah memegang watak sebagai tokoh dan bercita-cita ingin menjadi seorang bintang pop. Ada seorang budak perempuan baru pindah ke kampungku. Hei, apa kau bikin, Ang? Bukan jalan kah? Sekarang itu rumah tak mau kacau sama kita lagi. Dia mau tunggu awal juga. Itu punya masalah. Mainlah lagi, Bang. Apa, kau ingat nenek kelab kah? Tunggulah. Nanti aku jadi penyanyi nanti, ha. Kejoget sama pengsan. Malangnya, filem kami telah gagal memenangi hati penonton disebabkan pada ketika itu masyarakat lebih fokus pada filem-filem Hindustan yang banyak masuk ke tanah air. Kejayaan berterusan menjadi punca perkahwinan dengan K akhirnya gagal selepas mereka mendirikan rumah tangga selama 3 tahun. Antara lagu beliau yang menggambarkan perpisahan dengan K adalah Terasing dan juga Merisik Kabar. Allahyarham Sudirman Haji Arsyad pernah menjadi duta pop Malaysia dan juga duta pelancongan. Pada tahun 1986, Mike Benny sekali lagi telah merancang sebuah konsert besar-besaran yang telah diadakan di Chow Kek Road. Konsert di Chow Kek Road ini telah dibuat pada hari Isnin dan telah pun berjaya menarik lebih 100,000 orang penonton. Konsert di Chow Kek Road sebenarnya merupakan sebuah penghargaan daripada Sudirman terhadap para peminatnya yang tidak pernah dapat melihat beliau beraksi di pentas-pentas berbayar seperti di Hilton Paddock. Selepas kejayaan konsertnya di Chow Kek Road, kejayaan nyanyian Sudirman mulai lesu. Beliau telah mengambil keputusan untuk beralih kepada bidang lukisan yang mana merupakan salah satu kebolehan Sudirman. Beliau telah menerbitkan beberapa buah buku kartun yang banyak menceritakan tentang peribadinya melalui URTV dan juga Karangkraf. Pada Mac 1989, beliau telah menyertai acara Asian Music Award yang telah diadakan di Albert Hall London. Dalam acara itu, beliau telah bersaing dengan ramai penyanyi-penyanyi popular dari seluruh rantau Asia. Beliau telah membawakan dua buah lagu iaitu Sand in the Clown dengan style dan gimmick ala Charlie Chaplin, diikuti dengan lagu yang kedua Thousand Million Smiles yang telah dirakamkan di Abbey Road Studio. Dalam acara tersebut, Allahyarham Sudirman Haji Arsyad telah memenangi Best Performer pada Anugerah Muzik Asia 1989. Setelah memenangi pertandingan di Albert Hall London, beliau mula mengalami sakit ganjil yang agak pelik. Beliau sering kelihatan lesu dan lupa banyak perkara. Julai 1991 di Butterworth, dalam sebuah acara persembahan, beliau telah pingsan. Kemudian beliau dibawa ke hospital untuk mendapatkan rawatan dan segala hal berkaitan Sudirman telah dirahsiakan oleh pihak keluarga. Disebabkan perkara itu, kabar angin mula tersebar yang mana menyatakan Sudirman telah dijangkiti AIDS dan ada juga yang menyatakan bahawa Sudirman telah disihir. Setelah 6 bulan terlantar di hospital, pihak doktor meminta supaya Sudirman dibawa balik ke rumah kakaknya sebelum pergi buat selama-lamanya pada 22 Februari 1992. Walau bagaimanapun, pihak doktor telah mengesahkan bahawa punca kematian Sudirman adalah disebabkan penyakit pneumonia atau radang paru-paru. Thank you.
Jadi alhamdulillah kami dah pun selesai berziarah ke pusara penyanyi nombor satu Malaysia, seorang legend yang akan terus dikenang, Allahyarham Datuk Sudirman Haji Arsyad. Dan untuk kesempatan ini, sebelum kita berakhir, marilah kita sama-sama sedekahkan bacaan Ummul Kitab kepada ruh Allahyarham Datuk Sudirman Haji Arsyad dan juga kepada seluruh penghuni di tanah perkuburan Islam Kampung Cengal, Temerloh, Pahang Darul Makmur. Al-Fatihah. Alhamdulillah, dah pun selesai untuk video kami pada kali ini. Semoga yang baik itu dapat sama-sama kita ambil sebagai iktibar dan pengajaran. Yang mana yang kurang tu, semoga kami diperbetulkan kepada yang ada info-info tambahan berkenaan dengan Allahyarham Sudirman. InsyaAllah kita akan bertemu lagi di vlog kami yang akan datang pada siri yang berlainan. Terima kasih banyak-banyak kerana telah menonton hingga ke akhirnya. Akhir kata, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan jumpa lagi.